Okay, petang ni kita buat mi goreng basah. Mula-mula kita goreng dulu udang, goreng separuh masak, goreng sekejap dia jangan sampai overcook. Lepas tu kita angkat. Okay, kemudian kita masukkan kita punya paste homemade ni. Memang jadi mi goreng express lah sebab dah ada paste homemade kan. Tak payah nak kupas bawang. Masukkan dia dalam 3 sudu macam tu, tumis. Masukkan air, lebihkan kuah sebab kita nak buat mi goreng basah. Lepas tu masukkan 5 sudu sos tiram. Lepas tu masukkan sos tomato 1 sudu je. Sos cili 5 sudu. Lepas tu masukkan lagi, yang ni yang special sikit, kita masukkan sos sotong. Tak nak masuk pun tak apa. Lepas tu yang paling penting mestilah kicap manis. Saya guna kicap manis Adabi. Lepas tu masukkan gula. Saya suka guna gula perang dalam masakan. Dan masukkan garam. Lepas tu kita rasa dulu. Rasa dulu supaya tak terlebih masin ke apa. Then masukkan sayur. Sayur pula saya suka guna sayur kangkung berbanding sayur sawi. Tapi terpulang lah nak masukkan sayur apa pun. Okay, mi ni kita keluarkan daripada peti sejuk. Kita celus sekejap dengan air panas. Saya guna mi Numi Gardenia. Yang ni tak rasa pahit, tak rasa kapur. Masak sekejap macam tu. Lepas tu kita masukkanlah udang tadi tu yang kita dah goreng separuh tu kan. Nak masukkan lauk-lauk lain macam ayam ke sotong ke, terpulang. Masukkan 1 biji telur. Tujuan kita masukkan telur ni supaya kuah tu jadi lebih pekat lah. Pekat melikat. Lepas tu biar dia telur tu hampir separuh masak, kita gaul-gaul. Dah siap dah. Dah boleh dihidang mi goreng basah express guna kita punya paste homemade. Selamat mencuba.